子いるぜ。Hunter. Like, and subscribe. Thanks. Salah satu.
Ada lama sana, badia dua kali pada kan. Don't be. Okay, chưa có phải nhắc đến nó nào, bà tiêu bao nhiêu bà đùa. Yeah.
Square.
Banyak lagi ya. Ya, ni kau. Sabar balik. Baliklah. Oh, mission. Sabar balik, ilia mudia lawi darek. Lepas. Oh lah. Video nak kamera tu, le viral nak. Viral lagi dia nampak dia. Kencang. Timba balik abah abi. Kemudian abah dari abah. Ayuh,